Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير أما بعد. Alhamdulillah yang dimuliakan seluruh barisan jawatan kuasa serta para jemaah surau As-Salihin, Jalan Kenanga Batu 15 Hulu Langat, dan seterusnya kepada seluruh para penonton yang dikasihi Allah sekalian. Alhamdulillah, pertama-tamanya dan selamanya marilah kita merafakkan rasa bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas segala limpahan rahmat dan kasih sayangnya, terutamanya atas nikmat iman dan Islam yang dikurniakan Allah taala kepada kita, sehingga dapat sama-sama kita pada hari ini meneruskan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dapat sama-sama kita terus istiqamah di atas jalan kebenaran ini sehinggalah kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma amin. Jadi alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, para penonton yang dirahmati Allah, insya-Allah pada pertemuan kali ini kita sambung kembali pengajian kitab Jawharatul Tauhid, yang mana pada pertemuan yang lepas kita telah membincangkan berkaitan tajuk Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta segala sesuatu. Maksudnya termasuklah segala perkara, termasuklah kebaikan dan keburukan, kejahatan, bahkan syaitan, iblis, semua simbol-simbol kejahatan juga adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang baik daripada Allah Ta'ala, yang buruk juga hakikatnya daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kita tidaklah layak untuk mempertikaikan ataupun mempersoalkan ciptaan Allah Ta'ala. Jadi kita dah bincang juga antara persoalan yang sering ditimbulkan oleh manusia ini ialah Allah Ta'ala ciptakan kejahatan, lalu kenapa kita bila mana melakukan kejahatan kita akan diazab oleh Allah Ta'ala, dicampakkan dalam neraka Allah Ta'ala. Jadi persoalan ini sepatutnya tidak timbul sekiranya kita faham beberapa asas. Jadi saya nak sambung sedikit berkaitan dengan tajuk kita yang lepas itu, yang mana kebaikan dan keburukan memang Allah Ta'ala yang cipta. Ramai yang mengatakan iblis itu adalah jahat. Iblis dan juga syaitan adalah simbol kepada kejahatan. Bahkan mereka ini menghasut manusia. Disebabkan hasutan mereka inilah manusia banyak melakukan kejahatan. Sedangkan Allah Ta'ala inginkan kita menjadi baik. Lalu kenapa Allah Ta'ala ciptakan iblis sebagai penghasut kepada kejahatan? Iblis adalah sejahat-jahat kejadian yang diciptakan oleh Allah Ta'ala. Ramai orang secara tidak sedar beranggapan bahawa Allah Ta'ala tidak sepatutnya menciptakan iblis. Bukankah lebih baik kalau iblis itu tidak diciptakan, tidak wujud? Maka semua manusia akan lebih cenderung dan beriman serta melakukan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Ini antara persoalan-persoalan yang kadang-kadang timbul dalam benak pemikiran masyarakat kita. Kenapa Allah ciptakan iblis, ciptakan syaitan, ciptakan nafsu, kalau Allah Ta'ala inginkan manusia itu melakukan kebaikan? Jadi sebenarnya tuan-tuan, muslimin, muslimat, para penonton, mereka ini mempersoalkan dan mempertikaikan penciptaan iblis ini lantaran kejahilan mereka.
terhadap hikmah kejadian iblis, syaitan dan juga kejahatan itu. Keadaan ini samalah juga dengan malaikat yang berasa hairan ketika mana penciptaan manusia pada awal-awal dahulu, seperti mana yang Allah Ta'ala rakamkan di dalam Al-Quran. Lalu mereka bertanyakan kepada Allah Ta'ala tentang rasionalnya manusia yang gemar melakukan kerosakan dan menumpahkan darah itu diciptakan. Jadi malaikat bertanya kepada Allah Ta'ala kenapa ingin menciptakan satu makhluk yang cenderung melakukan kerosakan dan pertumpahan darah sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Namun persoalan para malaikat itu bukanlah untuk mempertikaikan perbuatan Allah, kerana para malaikat itu suci daripada segala bentuk maksiat. Sebenarnya persoalan para malaikat itu menunjukkan bahawa mereka tidak mengetahui hikmah Allah Ta'ala menciptakan manusia di atas muka bumi ini sebagai khalifah. Jadi dia bertanya. Jadi tuan-tuan, sebelum kita melanjutkan perbahasan kita, di sini sepatutnya kita memahami tiga asas kefahaman tentang penciptaan iblis ataupun syaitan, dan begitu juga dengan segala kejahatan-kejahatan yang lain. Jadi sebelum perbincangan lanjut tentang hikmah penciptaan iblis dan juga syaitan ini, kita perlu mengetahui tiga asas berikut, iaitu yang pertama, segala perbuatan Allah Ta'ala sama ada yang baik ataupun yang buruk pada penilaian manusia tidak boleh dipersoalkan oleh kita, oleh makhluk, kerana Allah Ta'ala mempunyai hak yang mutlak untuk menciptakan apa sahaja yang dia kehendaki. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang bermaksud dia tidak boleh ditanya, yakni dia tidak layak ditanya tentang apa yang dia lakukan, sedangkan mereka lah, yakni manusia lah yang akan ditanya kelak oleh Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Anbiya ayat 23. Jadi jelas Allah adalah Tuhan kita, dia adalah Tuhan kita, dia adalah pencipta kita. Jadi apa sahaja yang dia buat hak dia, maka kita tidak layak, kita sebagai hamba yang dicipta tidak layak mempersoalkan. Jadi bukan sahaja Allah Ta'ala, tuan-tuan, kita contohnya, kita sebagai majikan, kita sebagai bos, kita ada pekerja, kita ada, hatta kalau kita sebagai tuan, kita ada hamba. Apa saja tindakan kita, pekerja kita ataupun hamba kita itu tidak layak mempersoalkan. Sebab apa? Sebab kita adalah bos, kita adalah majikan, kita adalah tuan dia, kita yang membayar gaji ataupun yang menyara kehidupan hamba kita. Maka apa yang kita suruh buat, mereka sepatutnya ikut. Itu sepatutnya, tuan-tuan. Begitu juga dengan kita kiaskan dengan anak-anak kita yang ambil exam dalam peperiksaan. Bagaimana anak-anak ini bila mana dia masuk dalam dewan peperiksaan, sepatutnya tugasnya ialah menjawab soalan. Dia tidak layak untuk mempertikaikan soalan. Kenapa cikgu buat soalan susah sangat? Kenapa cikgu buat soalan ni contohnya aneka pilihan? Satu soalan ada 4 pilihan jawapan, satu saja yang betul, 3 yang salah. Kenapa cikgu bagi pilihan jawapan yang salah? Adakah cikgu nak failkan pelajarnya? Tak. Jadi itu sebagai ujian. Pilihan jawapan yang salah itu sebagai pengganggu untuk menguji tahap kecerdikan, tahap kebijakan, bagaimana anak-anak itu menguasai ilmu dalam menjawab persoalan. Jadi timbullah soalan-soalan ataupun pilihan jawapan yang salah itu untuk menguji. Bukan tujuan cikgu meletakkan pilihan jawapan yang salah supaya pelajar itu pilih yang salah. Tak. Jadi begitu juga Allah Ta'ala membenarkan kejahatan, membenarkan benda-benda yang akan menjerumuskan seseorang itu ke dalam azab ataupun neraka Allah Ta'ala. Bukanlah Allah Ta'ala redha dengan perbuatan tersebut. Seperti mana kita dah bincang awal dulu. Allah Ta'ala tidak redha dengan perbuatan kufur yang dilakukan oleh hamba-hambanya, sekalipun Allah yang melakukan perbuatan ataupun mengizinkan perbuatan-perbuatan kufur itu. Seperti mana firman Allah Ta'ala, وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرِ. Allah Ta'ala tidak redha akan hamba-hambanya dalam berkeadaan kufur kepadanya. Surah Az-Zumar ayat 7. Jadi tuan-tuan, jelas daripada ayat ini menunjukkan sekalipun Allah Ta'ala izinkan kejahatan yang kita lakukan,
tetapi itu sebagai ujian. Setelah Allah Ta'ala bagi kita akal untuk berfikir, kita boleh timbang. Akal ni tujuannya untuk kita menimbang mana yang baik, mana yang buruk, sebagai filter. Bahkan Allah Ta'ala utuskan sekian banyak Nabi dan Rasul untuk mengajar kita, untuk menunjukkan kita jalan kebenaran. Bahkan Allah Ta'ala turunkan lagi kitab-kitab suci, wahyu Allah Ta'ala sebagai panduan kepada seluruh umat manusia, terutamanya kita Al-Quran. Umat akhir zaman ni kita ada panduan Quran dan juga hadis Nabi SAW, diberi akal lagi. Kemudian kita masih lagi memilih kesalahan, memilih lagi kejahatan, bermakna kita yang memilih, kita yang mengkehendaki kejahatan tersebut. Jadi semua itu adalah sebagai ujian, seperti mana dalam kiasan dalam peperiksaan tadi tuan-tuan. Anak-anak itu dah diajar oleh guru-guru, dah dia beritahu dah mana kebenaran, mana jawapan yang betul, yang sahih. Kemudian dalam exam dia tak baca buku, dia malas nak baca buku, malas nak study. Kemudian dia pilih jawapan yang salah. Maka bila mana dia memilih jawapan yang salah, cikgu tak boleh write, cikgu akan pangkah. Cikgu akan meletakkan markah yang kosong bagi jawapan yang salah. Cikgu zalim kalau bagi markah yang betul. Begitu juga Allah Ta'ala telah izinkan untuk kita melakukan kejahatan setelah Allah Ta'ala tunjukkan kita jalan kebenaran. Maka kita masih lagi memilih kejahatan, layaklah kita untuk diazab oleh Allah Ta'ala dalam nerakanya. Wa'alaikumsalam. Jadi tuan-tuan, ini asas yang pertama. Segala perbuatan Allah Ta'ala, sama ada baik ataupun buruk pada penilaian mata kita manusia ini, tidak layak kita untuk mempertikaikan, mempersoalkan, sebab itu adalah hak mutlak Allah Ta'ala. Itu yang pertama. Kemudian asas yang kedua, Allah Ta'ala menciptakan manusia di muka bumi ini adalah bertujuan untuk menguji kita, untuk menguji manusia siapakah amalannya yang terlebih baik, seperti mana dalam surah Al-Mulk ayat 2, firman Allah Ta'ala, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Ta'ala jadikan khalaqal mauta wal hayata, Allah Ta'ala jadikan kematian dan kehidupan bagi manusia itu untuk menguji kita siapa di kalangan kita yang terbaik akan amalan-amalannya, bagaimana kita merespon ujian-ujian Allah Ta'ala itu, dan itu menunjukkan akhlak ataupun perbuatan yang baik, dan itulah ganjaran yang akan kita perolehi daripada respon kita itu. Justru penciptaan iblis adalah sebahagian daripada ujian Allah Ta'ala bagi menilai umat manusia itu sendiri. Jadi dia kena ada jawapan yang salah tadi. Macam mana kita nak uji pelajar-pelajar, dia betul-betul faham ataupun tidak dengan ilmu, maka kita perlu kepada jawapan yang salah ataupun yang hampir-hampir betul untuk menguji tahap kefahaman anak-anak murid ini. Begitu juga dengan penciptaan iblis dan syaitan, serta segala kejahatan ini, dia adalah ujian bagi manusia. Jadi perlu kepada kejahatan ini untuk menguji manusia, perlu kepada iblis, syaitan ini untuk menguji manusia. Begitu juga dengan nafsu. Ini asas yang kedua. Dan yang ketiga tuan-tuan, Allah Ta'ala telah memberi amaran berulang-ulang kali di dalam Al-Quran dan juga sunnah baginda Nabi SAW bahawa iblis dan syaitan itu adalah musuh yang nyata, musuh yang nyata bagi manusia. Maka tidak ada alasan untuk mengatakan mereka tidak mengetahui musuhnya. Bahkan kalau kita lihat dalam mana-mana agama pun ada simbol kejahatan ataupun syaitan, iblis ini. Mana-mana agama pun mengetahui bahawa inilah musuh yang nyata bagi manusia, sekalipun agama itu sesat. Jadi tuan-tuan, Allah Ta'ala sendiri berulang-ulang kali menerangkan tentang musuh manusia yang paling utama yang nyata itu ialah iblis dan syaitan. Jadi jangan kita ikuti hasutan ataupun jalan-jalan mereka, kerana mereka ini sentiasa mengajak manusia ni lawan ataupun kufur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi ini 3 asas perkara yang perlu kita fahami. Seterusnya kita lihat beberapa hikmah penciptaan iblis dan juga syaitan. Apakah hikmah? Kenapa Allah Ta'ala ciptakan kejahatan ataupun iblis ataupun syaitan? Begitu juga dengan nafsu. Jadi yang pertama tuan-tuan, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, yang pertama, kenapa Allah Ta'ala ciptakan kejahatan ini melalui iblis, syaitan dan juga seumpamanya? Ini membuktikan bahawa Allah Ta'ala itu adalah pencipta yang mutlak.
Kan? Allah pencipta yang mutlak. Dia boleh menciptakan apa sahaja. Boleh cipta kebaikan, boleh cipta kejahatan. Jadi tuan-tuan, kita berbalik kepada hikmah penciptaan iblis. Antaranya ialah bagi menunjukkan kekuasaan Allah Ta'ala dalam menciptakan segala yang wujud secara berpasang-pasangan dan berlawanan antara satu dengan yang lain. Hal ini samalah seumpama Allah Ta'ala menciptakan lelaki dan perempuan, jantan dan betina, malam dan siang, baik dan buruk, cantik dan hodoh, kafir dan muslim, begitu juga malaikat dan iblis. Jadi ini antara kita kata kelebihan ataupun kekuatan Allah Ta'ala dalam menciptakan. Jadi Allah Ta'ala mampu menciptakan segala sesuatu, dan Allah Ta'ala menciptakan segalanya itu berlawanan, ada pasangannya itu, seperti mana Allah Ta'ala rakamkan juga mafhum ni daripada surah Yasin. Allah Ta'ala ciptakan sesuatu itu berpasang-pasangan. Sebagaimana Allah Ta'ala mampu menciptakan suatu makhluk yang tidak pernah ingkar kepadanya, seperti para malaikat yang maksum dan hanya beribadah kepada Allah Ta'ala semata-mata pada setiap waktu. Begitulah juga Allah Ta'ala mampu menciptakan suatu makhluk yang paling kuat mengingkari perintahnya, seperti mana iblis dan juga kuncu-kuncunya syaitan. Jadi Allah Ta'ala mampu. Allah boleh ciptakan makhluk yang sentiasa mentaatinya, dan Allah Ta'ala juga mampu menciptakan makhluk yang sentiasa mengingkarinya, seperti mana iblis. Jadi tuan-tuan, semua ini sekaligus menunjukkan kesempurnaan kekuasaan Allah Ta'ala dalam penciptaan, sehingga manusia tidak boleh mengatakan bahawa Allah Ta'ala hanya mampu menciptakan perkara-perkara yang baik sahaja. Sebaliknya, kewujudan benda-benda yang jahat, hakikat kita lihat bukan saja benda yang baik saja ada dalam dunia. Ada benda yang jahat, seperti mana iblis dan syaitan. Jadi manusia tidak boleh mengatakan bahawa Allah Ta'ala hanya mampu menciptakan perkara yang baik sahaja, sedangkan benda-benda yang jahat, seperti mana iblis, syaitan itu, mereka menciptakan diri mereka sendiri. Iblis dan syaitan berkuasa menciptakan dirinya sendiri bagi menandingi Allah Ta'ala. Tak, itu salah. Tak mungkin syaitan dan iblis menciptakan dirinya sendiri seperti mana Allah Ta'ala menciptakan makhluk yang lain. Mustahil tuan-tuan. Kalau ini betul, kalau ini berlaku, bermakna kelemahan bagi Allah Ta'ala, kelemahan bagi sifat penciptaan Allah Ta'ala. Tak, ini tidak benar. Maka Allah ciptakan baik dan buruk, dan ini sendiri adalah dalil ataupun bukti bahawa Allah Ta'ala adalah pencipta yang mutlak. Dia mampu menciptakan apa sahaja, sekalipun kejahatan, sekalipun satu makhluk yang sentiasa mengingkari Allah Ta'ala. Ini hikmah yang pertama. Kenapa Allah Ta'ala ciptakan iblis, syaitan dan juga kejahatan itu, membuktikan Allah Ta'ala adalah pencipta yang mutlak. Kemudian hikmah yang kedua, membuktikan kekuasaan Allah. Penciptaan iblis juga akan menzahirkan dan membuktikan lagi beberapa nama dan sifat-sifat Allah Ta'ala yang mulia, seperti mana sifat Allah Ta'ala Al-Qahhar, iaitu Allah Ta'ala yang maha gagah perkasa. Al-Muntakim, Allah Ta'ala yang maha pembalas. Al-Adl, Allah yang maha adil. Ad-Dar, yang maha memberi mudarat. Asy-Syadidul Iqab, Allah Ta'ala yang maha memberi azab yang pedih. Sari'ul Hisab, Allah Ta'ala yang maha memberi pembalasan yang segera. Al-Khafid, Allah Ta'ala yang maha merendahkan. Ar-Rafi', Allah Ta'ala yang maha meninggikan. Al-Mu'iz, Allah Ta'ala yang maha memuliakan, dan Al-Muzil, Allah Ta'ala yang maha menghinakan. Jadi semua sifat-sifat ini ataupun nama-nama Allah Ta'ala ini tidak akan terzahir dan terbukti sekiranya semua makhluk yang wujud di atas alam ini semuanya bersifat dengan sifat-sifat yang baik seperti malaikat. Jadi kalau semua makhluk yang baik, tidak adalah keperluan Allah Ta'ala bersifat maha gagah, maha membalas, maha memberi azab yang pedih, maha merendahkan, maha menghinakan, meninggikan, sebab semua makhluk itu sama. Semuanya baik dan taat. Jadi tidak adalah keperluan sifat-sifat yang kita sebutkan tadi, sifat-sifat ataupun nama-nama Allah Ta'ala tadi. Jadi nama ini
dengan terbuktinya, dengan kewujudan kejahatan itu terbuktilah keperluan dan terzahirlah sifat-sifat makna, sifat-sifat bagi makna Allah Ta'ala tadi itu. Sebaliknya, ia terzahir disebabkan kewujudan makhluk yang menzahirkan penentangan terhadap titah dan perintah Allah Ta'ala. Hal ini dijelaskan lagi dengan peristiwa-peristiwa Allah memberi pertolongan kepada para walinya dan menghancurkan musuh-musuhnya. Jadi bila mana kita rapat dengan Allah Ta'ala, kita taat kepada Allah Ta'ala, kita mohon pertolongan, seperti mana dalam doa kunut nazilah, Allahumma Allah menghancurkan Allah menghancurkan musuh-musuhnya, ihzimhum wansurna alaihim. Allah Ta'ala menghancurkan musuhnya, Allah Ta'ala membalas, memberi kemudaratan kepada musuh-musuhnya. Siapa musuh ni? Mereka yang jahat, mereka yang ingkar kepada Allah Ta'ala, termasuklah iblis, laknatullah, syaitan dan juga pengikut-pengikut yang mengikuti jalan mereka. Jadi inilah hikmah kedua, membuktikan kekuasaan Allah Ta'ala dan membenarkan 99 nama Allah Ta'ala yang mulia. Seterusnya yang ketiga, hikmah yang ketiga, kenapa Allah Ta'ala menciptakan kejahatan melalui iblis, syaitan dan seumpamanya, iaitu untuk menzahirkan lagi kasih sayang Allah Ta'ala. Untuk menzahirkan kasih sayang Allah. Bagaimana? Selain itu, kewujudan iblis juga akan menzahirkan sifat Allah Ta'ala yang maha pengampun, yang maha pemaaf, yang maha pengasih, yang maha pemurah dan sebagainya. Jadi sifat-sifat Allah Ta'ala melalui nama-nama yang mulia ini yang menunjukkan kasih sayang Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya. Yang mana hal ini benar-benar tidak dapat disangkal lagi apabila Allah Ta'ala mampu memasukkan, Allah Ta'ala memasukkan hamba-hambanya yang berdosa ke dalam syurga tanpa mengambil kira secara terperinci segala dosa dan maksiat yang telah dilakukan akibat godaan daripada syaitan dan juga iblis ataupun nafsunya itu sendiri. Jadi Allah Ta'ala maha melakukan apa sahaja. Allah Ta'ala boleh memaafkan mana-mana hambanya, walaupun dia melakukan dosa, walaupun dia tidak bertaubat, kecuali seperti mana Allah Ta'ala sendiri menyebutkan, kecuali yang melakukan syirik kepada Allah Ta'ala. Jadi dosa selain daripada syirik, walaupun seseorang itu tidak bertaubat, masih lagi ada kebarangkalian untuk dia dimasukkan ke dalam syurga dengan rahmat Allah Ta'ala, dengan kasih sayang Allah Ta'ala, dengan dengan pengampunan Allah Ta'ala. Jadi ini menzahirkan sifat kasih sayang Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya. Jika tiada manusia yang berdosa dan melakukan maksiat, maksudnya kalau tidak ada iblis dan syaitan serta nafsu yang mengajak manusia kepada kejahatan dan melakukan dosa, maka tiadalah keperluan untuk Allah Ta'ala menzahirkan sifat ihsan dan belas kasihan ini. Inilah hikmah kenapa adanya syaitan, iblis dan juga kejahatan itu. Dan yang keempat, hikmah yang keempat, kenapa Allah Ta'ala menciptakan iblis, syaitan dan juga kejahatan, iaitu bagi menyempurnakan sifat kehambaan manusia. Bila ada syaitan, iblis dan juga kejahatan, ia menyempurnakan lagi sifat kehambaan seorang manusia. Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah telah menyebut bahawa antara hikmah penciptaan iblis adalah untuk menyempurnakan lagi tahap-tahap kehambaan kepada Allah Ta'ala, menyempurnakan tahap-tahap kehambaan seorang manusia itu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sebagaimana yang ditunjukkan oleh para nabi dan juga rasul serta pengikut mereka. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kata Imam Ibn Qayyim, penciptaan iblis ni menyempurnakan lagi sifat kehambaan kita kepada Allah Ta'ala, seperti mana yang ditunjukkan, yang dicontohkan oleh nabi-nabi dan juga rasul serta pengikut mereka. Ini kerana apa tuan-tuan? Ini kerana tahap perhambaan ini, tahap kehambaan kita kepada Allah Ta'ala tidak sempurna kecuali dengan menguji kita melalui musuh-musuh, melalui musuh-musuh kita, musuh-musuh Allah Ta'ala yang akan mengganggu dan memerangi mereka yang berusaha untuk istiqamah di atas jalan agama Allah
yang mulia ini. Sekiranya mereka ini bersabar. Jadi sekiranya manusia ini bersabar dan berjihad melawan musuh-musuh Allah, iaitu iblis, syaitan, dan juga kejahatan-kejahatan daripada nafsu, dan mengutamakan pahala yang dijanjikan Allah Ta'ala, maka dengan kesabaran dan kesungguhan itu akan sempurnalah tahap kehambaan seseorang manusia itu kepada penciptanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi itu ujian. Bagaimana kita diuji, kita mampu mengharungi, kita mampu untuk bersabar dan menahan diri kita daripada mengikut segala hasutan kejahatan, dan juga godaan-godaan nafsu yang menyedapkan. Sebab apa? Kejahatan ni dia menyeronokkan, tuan-tuan. Dia memenuhi cita rasa nafsu itu sendiri. Jadi kita sanggup bersabar dan bersungguh-sungguh mempertahankan apa yang Allah Ta'ala suruh kita buat untuk kita taat. Jadi kita mampu. Itulah tanda kesungguhan kita dan tanda kesempurnaan sifat kehambaan kepada Allah Ta'ala. Selanjutnya, tuan-tuan, Ibn Qayyim menyatakan bahawa banyak perkara yang kita tidak nampak kebaikan dan keutamaannya, melainkan apabila dinampakkan lawannya. Maka proses untuk menampakkan buruk, menampakkan keburukan berlaku menerusi penciptaan iblis dan juga syaitan. Ini kata Imam Ibn Qayyim. Banyak benda, banyak perkara yang mana kita tak nampak kebaikan, kecuali bila kita nampak lawannya. Contohnya, kita tak nampak kebaikan nikmat kesihatan, kecuali bila kita sakit. Betul, tuan-tuan? Bila kita sihat, kita tak rasa pun itu nikmat, itu kebaikan. Kecuali bila kita sakit. Allah, seronoknya waktu aku sihat. Seronoknya tak rasa nikmat muda, tuan-tuan, kecuali bila dah tua. Dah sakit pinggang, dah sakit lutut, dah sakit segala-galanya, baru rasa nikmatnya waktu muda dulu. Bila kita kehilangan sesuatu itu, kita dapat lawannya. Contohnya, kita dapat nikmat, ada mak, ada ayah, kita tak rasa pun nikmat. Tapi bila mana kehilangan dengan kematian kedua orang yang kita cintai, ibu bapa itu, maka kita rasa nikmat adanya mak ayah. Rasa bila mana dah meninggal tu rasa kehilangan. Bila hidup kita tak berbakti, bila dah meninggal barulah kita rasa menyesal. Ini, tuan-tuan, dan lebih dahsyat lagi, tuan-tuan, kita sedang merasai nikmat kehidupan hari ini. Kita tak rasa pun nikmat kehidupan, kecuali bila mana kita dah mati. Wa'alaikumsalam. Bila dah mati barulah rasa Allah nak beramal, nak buat kebaikan, tetapi dah tak sempat. Inilah sifat manusia, tuan-tuan. Kita tak nampak suatu kebaikan itu, melainkan bila dinampakkan lawannya itu, barulah kita merasai kebaikan. Kebaikan yang kita merasai sebelum itu. Begitu juga dengan penciptaan iblis dan juga syaitan ini. Bila mana kita dinampakkan lawan, nampakkan lawannya itu, barulah kita tahu erti kebaikan, erti ketaatan. Inilah antara hikmah-hikmah kenapa Allah Ta'ala ciptakan iblis dan syaitan. Jadi jangan kita salahkan Allah Ta'ala. Aku jahat ni sebab Allah Ta'ala ciptakan syaitan. Syaitan yang menghasut aku melakukan kejahatan, lalu aku buat kejahatan, Allah Ta'ala nak azab aku. Kita tidak layak untuk mempersoalkan sedemikian, tuan-tuan. Sebab apa? Allah ciptakan walaupun kejahatan, walaupun iblis, syaitan untuk menghasut manusia, semuanya itu sebagai ujian daripada Allah Ta'ala. Kita yang kena milih, kita yang kena pilih. Sebab apa? Allah Ta'ala dah bagi kita akal. Sekiranya Allah Ta'ala tak beri kita akal, tuan-tuan, kita tidak mukallaf. Kita tidak akan dipersoalkan, kita tidak akan dihisap oleh Allah Ta'ala di akhirat nanti. Tapi setelah diberikan akal, setelah dihantarkan Nabi dan Rasul, bahkan diturunkan lagi kitab Allah Ta'ala, maka setelah kita mengetahui, maka kita memilih, masih lagi memilih kejahatan, layaklah kita untuk mendapat azab Allah Ta'ala. Wa'alaikumsalam. Seperti mana dalam awal-awal pengajian kita dulu, kita sebut ada satu istilah yang mana satu golongan manusia yang hidup di zaman ataupun di satu tempat yang tidak sampai seruan dakwah, yang disebut sebagai ahlul fatrah. Seorang manusia yang hidup walaupun dia berakal, tapi tak sampai seruan Nabi dan Rasul, tak sampai kepadanya kitab Allah Ta'ala sebagai panduan kehidupan, maka mereka ini juga disebut dalam perbahasan akidah sebagai ahlul fatrah. Mereka ni tidak akan dihisap. Mereka ni tidak digolongkan sebagai golongan yang mukallaf, sebab dengan akal semata-mata mereka tidak mampu lagi mengenal Allah Ta'ala.
maka Allah Ta'ala hantar Nabi dan Rasul untuk mengkhabarkan kita tentang berita ghaib, tentang kehidupan selepas kematian, tentang azab, tentang azab neraka, nikmat syurga, tentang kehidupan di padang mahsyar, penghisaban. Jadi semuanya itu tanda kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita. Jadi Allah hantar Nabi dan Rasul, bukan saja akal yang mampu menapis sebagai filter mana baik mana buruk, bahkan Nabi dan Rasul serta kitab-kitab Allah Ta'ala sebagai panduan. Jadi setelah diberi secara jelas tentang kebaikan, kita masih lagi memilih kejahatan, keburukan, maka kita bertanggungjawab atas pilihan kita. Sekalipun apa yang kita buat, kejahatan itu semua adalah perbuatan Allah Ta'ala. Allah izinkan perbuatan jahat kita, tetapi Allah Ta'ala redha sebagai ujian, sebagai ujian bagi kita. Jadi tuan-tuan, demikianlah beberapa perkara yang penting yang perlu kita fahami sebagai asas kita hamba kepada Allah Ta'ala, dan hikmah-hikmah kenapa Allah Ta'ala menciptakan kejahatan. Jadi Allah Ta'ala bukan saja-saja buat, tetapi semuanya ada hikmah di sebaliknya itu, terutama sebagai ujian bagi kita manusia, sama ada kita beriman kepada Allah Ta'ala ataupun kita kufur kepadanya. Jadi tuan-tuan, insyaAllah dalam pertemuan akan datang kita akan sambung tajuk yang baru, iaitu beriman kepada qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Ta'ala. InsyaAllah ini juga banyak menjadi persoalan di kalangan manusia, dan banyak yang kurang jelas tentang beriman dengan qada dan qadar Allah Ta'ala, insyaAllah. Jadi mudah-mudahan kita dapat kefahaman yang jelas dan dapat kita betulkan sekiranya ada salah faham kita terhadap konsep-konsep akidah yang sepatutnya kepada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan majlis ini memberi kebaikan kepada kita, insyaAllah. Jadi apa yang baik daripada Allah Ta'ala, yang lemah dan kurang itu dinisbahkan kepada saya. Aku li qawli hadza, astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.